Zara, kita orang dah bincang-bincang dah. So, kita orang setujulah untuk pilih Zara pegang watak Nancy dalam episod kali ni. Okay? Lenny. Lenny pegang watak Lucy ya. Lucy ni kira kawan baik Nancy lah dalam cerita ni. Okay? Nancy ni dia kira, kalau awak baca nanti awak tahulah, dia kira mangsa kepada mangsa bunuh kepada pembunuh misteri ni lah. Lepas tu awak pun cuba nak menyelesaikan, nak bongkarkan misteri ni, tuntangnya tuntang-tuntang tak berjaya. Lebih kurang macam tu lah cerita dia. Apa pun saya nak ucapkan tahniah pada kamu dua sebab berjaya, dan saya harap awak dapat bawa watak ni dengan jaya. Habis tu saya macam mana Cik Zainal? Sally, call girl yang mati dulu, yang first tu, rupanya dia pernah terlibat dalam drama pembunuhan misteri. Eh, dia dia bawa watak apa? Sekejap. Mana ni? Mana? Sekejap. Ni. Dia jadi mangsa pembunuhan misteri. Sama macam kematian dia. Tapi muka dia lain pula kat sini. Biasalah perempuan. Kalau ada make up, dia ada jendik macam ni. What a coincidence, kan? Tapi aku rasa benda ni bukan coincidence kot. Sebab aku rasa ni ada kaitan dengan production yang dia berlakon. Setelah aku siasat punyalah siasat. Memang betul lah. Kebanyakan pelakon dan talent yang terlibat dalam drama pembunuh misteri itu dibekalkan oleh satu talent agency di KL. Talent agency mana? Norley Talent Agency. Mangsa yang terbunuh pun dari talent agency yang sama. There's something fishy, Ali. So sekarang ni what you're saying is that kau rasa agensi tu ada kaitan dengan 3 kes bunuh tu, betul? I don't know. Maybe.